bro. New student. What your name? Hyun. My name is Hyun. Oh, nampak cakap sepatah-sepatah ni masih blur ni budak ni. Ah, tak apa, kau sabar aja. You new student, we old student. New student have to bring file. This file send to Mr. Park office and then you go straight to class. If late, if lecturer ask why, you cakap selesai. Apa benda kau cakap ni? Agaklah bagi dia list nama tu. Sekarang ni, kawan, mari kita pergi menuntut ilmu.